Boleh kak? Hmm. Duk kau ni di rumah tangga, rumah makan, cepat. Kenduri. Sabar ke mama, ha? Belum. Masih belum. Nyapa apa diunggah? Kau nyapa apa diunggah? Tak apa-apa diunggah, kak? Ya. Pula anak abang ini mu. Ya ibu. Tinggal pergi nampak lepeng sekejap kena. Nampak apa pun dah. Haa, nampak yang pek. Haa. Apa je abang amok dah ada kena? Haa. Haa, abang amok jadi lah. Kak, pesan sebelum ni. Jalan kak. Ya, abang amok jadi. Abang amok. Alam agak lima tu. Boleh dia. Boleh dia. Ambil tangan dia, ambil tangan dia. Pokoknya rumah ambil dia pindah. Kena lagi warna ni tengah kena nak pukul. Ya. Di mana kak? Ya. Oh, di luar. Buka icah kan? Dulu leh. Sikit. Tak tahu lah. Kalau sikit, nampak najis dalam. Nyo banjir kan? Apa ni? Nak naik kan? Mana naik ke dia? Lampu, bisa. Nak apa kau? Kat sini ke mamah kan? Ya. Boleh je nak tapak kena je. Ya. Pindah keliling ni cik. Boleh je nak buat bahan ni. Pindah keliling.